Assalamualaikum dan salam sejahtera. Okey, so kita dah sampai ke chapter 10. Okey, untuk chapter 10 ni tajuk dia adalah special probability distribution. Yang mana dalam chapter 10 ni kita ada empat subtopik. Okey, untuk subtopik yang pertama adalah binomial distribution, yang kedua adalah poisson distribution, yang ketiga adalah normal distribution dan yang terakhir adalah distribution approximation. Okay, so untuk video yang pertama ni kita akan bincangkan dulu tentang subtopik 10.1 iaitu binomial distribution. Okay, so untuk binomial distribution, perkara pertama sekali yang kamu kena tahu, dia adalah discrete. Okay, di mana dalam chapter 9 kamu ada belajar pasal discrete and continuous kan? Okay, so yang seterusnya, okay, untuk binomial distribution ni, dia satisfy four conditions okey yang pertama there are n identical trials okey dia mesti buat satu eksperimen ataupun trial yang mana dia mesti sama kalau contoh dia toss a coin so kesemua dia punya eksperimen tu mesti berkenaan tentang toss a coin okey yang kedua setiap trial tu dia akan ada dua sahaja possible outcome yang pertama iaitu success yang kedua failure jadi dia sama ada sukses ataupun failure je. Okay, untuk probability of success kita dinotkan sebagai P. Probability of failure pula kita dinotkan sebagai Q. Dan probability of success tambah dengan probability of failure dia mesti jadi 1. Okay, dan yang terakhir adalah dia uh, trial tu, eksperimen tu adalah independent. Dia tidak bergantungan antara satu sama lain. Okay, seterusnya ini adalah penulisan binomial distribution. Okay kita tulis sebagai x tilde b, b ni stand for binomial, n ni adalah number of trial dan p ni adalah probability of success. Okay, sebelum saya teruskan, saya nak bagi tahu yang x ni dia tak semestinya huruf X. Kadang-kadang dia boleh guna huruf Y, W, okay, bergantung kepada soalan. So, secara generalnya kita tulis sebagai X lah. Okay, so untuk probability uh, binomial distribution ni, dia ada formula. Okay, formula dia adalah, okay, yang ni sebaiknya kamu semua hafal lah. Okay, Px equals to R equals to NCR P to the power of R Q to the power of N minus R. Atau untuk lebih detail, dia dah tolong tulis kat sini. Yang dalam bracket ni bermaksud NCR, KP okay, P ni probability of success R ni pula dengan R yang ni, R yang sama eh, adalah number of success. Okey, lepas tu Q ni dalam erti kata lain adalah 1 minus probability of success. Yalah, probability of success tambah probability of failure sama dengan 1. So, kalau kita nak cari probability of failure, kita tolakkan je. 1 uh, dengan probability of success. Okey, to the power of n minus R. Okey, sebenarnya formula ni mudah je untuk dihafal. Bila kamu dah buat example nanti, kamu akan nampak lah pattern formula ni. Okey, So, kita pergi kepada example yang pertama. Okay, dalam example pertama ni, kita nak belajar macam mana nak guna formula yang ni. Okay. Alright. So, kita tengok example yang pertama ni. If X tilde B binomial distribution. Okay, dia punya N adalah 10. Saya tulis kat atas ni. Ni dia punya N. And then, dia punya probability of success adalah 9. Ini dia punya So, automatic kamu dah boleh tahu probability of failure dia adalah 0.1. Okay, sebab apa? Uh, Q sama dengan 1 minus probability of success iaitu 0.9. So, kamu akan dapat 0.1. Okay, untuk soalan pertama, dia suruh cari probability of X equals to 6. Okey, so untuk A ni agak senang direct sebab formula ni dia boleh pakai kalau dia simbol equal. Okey, so apa yang ditulis kat soalan ini adalah dia punya R. Okey, ni dia punya R. Okey, so solution untuk soalan A. Okey, ni dia punya solution eh. Okey, untuk soalan A, dia minta kita cari px equals to 6. Okey, yang mana 6 ni adalah dia punya R. Okay, ingat eh, dia punya N adalah 10, probability of success adalah 0.9, probability of failure adalah 0.1. Okay, so kita masukkan ke dalam formula, apa kita akan dapat? Okay, formula dia adalah, okay, saya tulis baliklah dekat atas ni eh, P X equals to R equals to N C R P to the power of R Q to the power of N minus R. Okay, So, kita masukkan semua kita punya info ke dalam formula kita, kita akan dapat 10C6 Okay, and then P dia adalah 0.9, saya buat dalam bracket Okay, kuasa dia berapa? Kuasa dia adalah 6 Sebab R dia adalah 6 kan? Okay, yang ni dengan ni mesti sama Okay, lepas tu dia punya Q adalah 0.1. Okey, untuk n minus r ni kamu tak perlu tulis lah 10 tolak 6. Kamu terus kira je 10 tolak 6, 4. Okey, tip senang dia nak tahu adalah 6 tambah dengan 4 mesti sama dengan 10. Ataupun nak senang kira 10 tolak 6 ni kamu dapat lah 4 ni. Okey, so sekarang menggunakan calculator kamu akan dapat jawapan dia adalah 0.1. 0112. Okey, kita pergi pula kepada soalan B. Okey, dia minta kita cari PX greater than 8. Okey. Oh, sebelum saya teruskan soalan B ni, okey, saya nak buat dia punya number line dulu. Okey, supaya kamu semua lebih nampak. Okey. So, untuk number line okey, number line ni kita nak explain tentang dia punya apa ni, uh, trial. Okey, kat sini kita punya trial ada 10. Kita punya eksperimen tu kita buat sebanyak 10 kali. So, dekat number line ni, saya start daripada kosong, satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh, lapan, sembilan. Okay, saya sambung sikit lagi. 10. Okey. So, kita tengok kat sini. Okey, soalan minta kita cari PX greater than A. Sedangkan formula kita boleh pakai kalau dia sama dengan. Kalau dia inequality macam ni, kita tak boleh pakai. Kita tak boleh guna formula tu. So, macam mana kita nak kira dengan menggunakan formula tu juga. So, apa kita akan buat? Okey, kita tengok kehendak soalan. Eh. Dia minta kita cari PX greater than A. Okey, greater. 8 ni dia tak nak. Okay, so saya buat bulatan kosong. And then, 9 ni dia nak. Sebab dia nak lebih besar pada 8. So, ni bulatan penuh. 10 ni pun dia nak. So, dia bulatan penuh. So, ini kehendak soalan. Dia minta kita cari PX equals to 9 tambah PX equals to 10. So, PX greater than 8 ni saya boleh tulis dia dalam bentuk lainnya adalah. Sorry. PX equals to 9 plus Px equals to 10. Okay, saya explain lagi sekali. Okay, dia nak lebih besar dari 8. 8 dia tak nak. So, 9 ni dia nak. 10 ni dia nak. So, sebabkan kita nak guna formula tu, mesti kena ada Px equals to. So, Px equals to 9 tambah dengan Px equals to 10. Okay, so yang ni kita masukkan ke dalam formula kita. So, kita akan dapat 10 C9 0.9 kuasa 9 darab dengan 0.1 kuasa 1. Okey, tambah 10 C 10 0.9 kuasa 10 darab dengan 0.1 kuasa 0. Okey, so yang ni bila kamu tekan kalkulator, okey kamu akan dapat jawapan dia. Saya terus bagi jawapan eh. 0. 7, 3, 6, 1. Okey, Maksudnya saya dah terus tambahkan lah ni dengan ni. Dan sebaiknya kamu belajar tekan calculator. Okay. ha, Tekan. Jangan terus copy je jawapan saya. Kamu try tekan ni. Tambah dengan ni. Tengok dapat tak jawapan yang sama. Boleh jadi jawapan saya ni mungkin saya tersalah kira ke. Okey, Next. Kita pergi pada soalan PX less than 2. Untuk soalan C. Okey, Soalan C. PX less than tu. Okey, kita kembali kepada kita punya number line. Dia minta kita cari PX less than 2. So, 2 dia tak nak sebab tak ada sama dengan. Okey. And then, dia nak less than 2 eh. So, belah kiri lah. 1 ni dia nak. Kosong ni dia nak. So, dia minta kita cari probability PX equals to 0 tambah dengan PX equals to 1. Okey. So, saya tulis kat sini PX equals to zero. Plus Px equals to 1. Okey. So, kita masukkan ke dalam formula. Kita akan dapat 10C0. 0.9 kuasa kosong. 0.1 kuasa 10. Tambah 10C1. 0.9 kuasa 1. 0.1 kuasa 10. 0.9. Okey, so yang ni bila kamu tekan kalkulator, kamu akan dapat jawapan dia 9.1 darab 10 kuasa negatif 9. So nilai dia sangat-sangat kecil lah. Okey, so settle untuk soalan C. Kita pergi pada soalan D. Soalan yang terakhir untuk example ni. Okey, soalan D dia minta kita cari Px greater equals to Okay, saya tulis balik kat sini. P X greater equals to 2. Okay, kita pergi dulu kepada number line. Okay, number line ni, dia minta kita cari P X greater equals to 2. So, 2 ni dia nak, 3 ni dia nak, 4 nak, 5 nak, 6 nak, sampailah ke 10 ni dia nak. So kalau ikutkan jalan kerja kamu akan jadi panjang lah sebab dia nak kamu cari PS equals to 2 tambah PS equals to 3 sampai lah PX equals to 10. So ada satu jalan kerja yang mudah. Okay, kita kena tahu total probability daripada kosong ni sampai 10 adalah 1. Okay. So untuk cara mudah dia. Satu, iaitu total probability ni, kamu tolakkan dengan PX equals to zero, dengan PX equals to 1. So, kamu akan dapat probability daripada sini sampai lah sini. Ok, so jalan kerja dia akan jadi macam ni. 1 minus, ok, saya boleh tulis dulu PX less than 2. Ok, saya tunjuk balik eh. Ok, dia nak greater equals to 2. So, sini sampai sini dia nak. So, daripada 2 ke bawah, dia tak nak. So, saya boleh tulis macam ni lah. Okay, dan untuk lebih detail sebab kita nak guna formula, dia mesti jadi equal kan? So, 1 minus dalam bracket, okay, Px less than 2, macam kita jawab soalan kat atas ni lah. Px less than 2 adalah sama dengan Px equals to 0 tambah Px equals to 1. So, Px equals to 0 tambah Px equals to 1. Okey, tak perlu kira sebab dah kat soalan C kamu dah kira, just terus gantikan nilai. So, iaitu 9.1 darab dengan 10 kuasa negatif 9. Okey, yang ni kamu akan dapat jawapan dia 0.9999 dan panjang lagi lah. Okay, ataupun kamu boleh guna titik-titik tu lah nak, nak bagi tahu dia berterusan. Okey, so saya ulang lagi sekali untuk fahamkan konsep yang ni px greater equals to 2. Okey, ini kehendak soalan. Daripada 2 sampai ke atas ni dia nak. Disebabkan dia terlampau panjang jalan kerja dia, kita ambil jalan kerja mudah iaitu total probability 1 ni kita tolakkan dengan probability less than 2. Okey, probability less than 2 adalah probability x equals to 1 tambah dengan px equals to 2. So, dapatlah probability daripada sini sampai sini. Okey, so saya stop dulu video saya kat sini. Saya akan sambung video yang seterusnya saya akan sambung part yang seterusnya dalam video yang akan datang. Terima kasih.